Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita panjatkan setinggi rasa syukur kepada Allah Taala masih dipanjangkan umur, diizinkan pertemuan kita. Minggu lepas kita tak ada kerana saya pun ada khusus. Alhamdulillah minggu ni dilapangkan untuk kita bertemu semula untuk kita berkongsi satu tema, iaitu ibtisam lil hayat. Tersenyumlah pada kehidupan. Kerana kehidupan ini merupakan satu perjalanan yang panjang, yang penuh ujian dan halangan. Setiap daripada kita akan diuji. Ada orang yang diuji dengan sudut ekonomi, kewangan, ketidakcukupan dan sebagainya. Ada orang yang diuji dengan masalah kesihatan, sakit yang susah nak cari ubat, yang bertahun-tahun menderita sakit. Ada orang yang diuji dengan anak-anak, yang berkeluarga, anak remaja, diuji dengan masalah keluarga dan sebagainya. Bahkan ada orang yang dihimpunkan pelbagai bentuk ujian. Diuji dengan ekonominya, diuji dengan penyakitnya, diuji pula dengan anak-anak. Ini semua mengikut darjat ataupun keteguhan iman seseorang. Tetapi kita meyakini bahawa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan menguji seseorang mengikut kemampuannya. Jadi tema yang kita bincang ni sebenarnya kita nak membina satu ketenangan, kelapangan jiwa untuk kita benar-benar menghayati hakikat keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita nak menyuluh kehidupan, bagaimana kita nak memahami segala permasalahan daripada kacamata iman, daripada pandangan ulama-ulama mutabar, daripada panduan Al-Quran, hadis dan sebagainya, supaya fikiran kita menjadi lebih jernih, hati kita menjadi lebih tenang dan jiwa kita menjadi lebih lapang. Jadi insyaAllah pada pagi ini kita akan ambil satu tajuk kecil, iaitu arus kehidupan. Jadi sebelum ni saya banyak ambil daripada buku Syekh Mahmud Al-Misri, Tersenyumlah pada kehidupan. Mungkin untuk hari ini mungkin ada kelainan sikit. Saya ambil daripada buku saya sendirilah, Iman Adalah Paksi, keluaran PTS yang boleh dapat dalam pasaran. Itu arus kehidupan. Jadi kita nak memahami bagaimana arus kehidupan kita ini. Jadi sebenarnya dalam kehidupan kita, nilai, harga diri kita bergantung kepada prinsip dan nilai yang kita pegang. Ketika jiwa kita kuat dan kita mampu berpegang dengan prinsip dan nilai yang betul, maka akan terselahlah kewibawaan dan jati diri kita. Dan kita akan melangkah gagah menuju kemuliaan, menuju kepada ketinggian di sisi Allah. Walaupun berapa banyak halangan yang terpaksa kita hadapi. Jadi keteguhan diri kita adalah keteguhan kita berpegang kepada prinsip dan nilai. Yang betul tetap betul, yang salah tetap salah. Sebab itu selalu kita berdoa kepada Allah, Allahumma arina haqqan haqqa. Ya Allah, tunjukkanlah kami kebenaran itu satu yang benar. Warzuqna tinabah, dan berilah kami kekuatan untuk mengikutinya. Wa arina batilan batila. Maknanya warzuqna tiba'ah, bagilah kami kekuatan mengikutinya. Wa arina batilan batila, ya Allah, berilah kami nampak yang batil itu batil. Warzuqna tinabah, dan berilah rezeki pada kami untuk meninggalkannya. Jadi kehidupan kita, harga diri kita, nilai kita bergantung kepada setakat mana kita berpegang kepada prinsip dan nilai yang betul. Dan ketika itu manusia yang akan kagum dan hormat kepada kita. Walaupun mungkin kita ni bukan siapa-siapa. Mungkin kita bukan orang kaya atau pangkat yang tinggi. Tapi kerana prinsip yang kita pegang, kerana nilai kebenaran yang ada pada diri kita dan kehidupan kita, manusia akan merasa hormat kepada kita. Namun di saat-saat jiwa kita lemah, prinsip kita runtuh dan nilai kita tergadai, kita akan hanyut bersama arus deras yang menuju kekecewaan dan kehinaan. Kita akan hilang penghormatan manusia kepada kita. Kita akan hilang harga diri kita. Bahkan kita mungkin akan dipandang hina oleh insan lain. Jadi inilah hakikat kehidupan. Hidup ini umpama arus deras dan yang akan mengalir tanpa henti. Jika kita tidak berbuat apa-apa, maka kita akan hanyut dan tenggelam. Kita bayangkan kehidupan kita macam arus yang akan mengalir, yang akan menghanyutkan harga diri kita, yang akan menghanyutkan penghormatan kita, sehingga kita menjadi hina,
Tidak ada apa-apa lagi yang boleh kita banggakan. Jika kita tidak mahu menongkah arus dan terus maju ke hadapan, sekurang-kurangnya kita perlu bertahan. Pertahankan prinsip yang kita pegang, nilai yang kita pegang. Apa yang kita capai harus dipertahankan dengan nilai dan prinsip yang betul, atau kita akan hanyut ke bawah semula. Kita akan jatuh harga diri kita, kita akan hilang penghormatan manusia kepada kita. Inilah bagaimana kehidupan itu berlaku mengikut urus ta'bir Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tidak seperti bagaimana yang manusia kendaki. Orang kaya mesti hormati, pangkat tinggi mesti ditaati. Tidak semestinya. Walaupun kadang-kadang orang tunduk kerana takut. Tapi nilai manusia adalah nilai dia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah realiti kehidupan kita. Segala yang baik, yang positif, segala ketinggian dan kemuliaan, kejayaan dan kebahagiaan tidak akan datang bergolek. Semua itu perlu dibayar dengan jerih payah. Ada harga yang perlu kita tunaikan untuk kita dapatkan. Perlu ada usaha yang berterusan yang dibangunkan dengan tekad dan keazaman yang kuat, serta tercetus daripada matlamat dan kefahaman yang benar tentang kehidupan. Dan kita perlu pada usaha yang berterusan yang dibangunkan dengan tekad dan keazaman, yang mana tekad dan keazaman ini tercetus daripada matlamat yang tinggi, kefahaman yang benar tentang kehidupan. Dan semua itu tidak cukup sekadar itu saja, perlu dibajai dengan doa dan ibadah agar jiwa kita subur dan lunak, sehingga tumbuhnya kepasrahan, ketenangan, kesabaran dan juga ketabahan. Tak cukup dengan tekad dan keazaman, tak cukup dengan matlamat dan kefahaman yang benar, tak cukup dengan usaha yang berterusan. Semua itu perlu kita bajai dengan doa dan ibadah, supaya jiwa kita menjadi subur, lunak, sehingga dia membuahkan buah-buah iman. Lahirnya kepasrahan, ketenangan, kesabaran, ketabahan, keteguhan jiwa, kelapangan hati. Ini semua adalah buah-buah iman. Bila kita sebut buah-buah iman, selagi iman itu tidak ditanam dengan benih yang betul, tidak dibajai dan dipupuk, dia tidak akan tumbuh dan mengeluarkan buah. Bila kita sebut kepasrahan, ketenangan, kesabaran, ketabahan, ini semua adalah buah-buah iman. Jadi hanya iman yang dibajai, iman yang dipupuk, dia akan subur, tumbuh dan akan mengeluarkan buah. Jadi ada pokok yang tidak berbuah. Begitu juga iman, ada iman yang mandul. Bagi ulama menggunakan istilah iman yang mandul. Iman yang tidak boleh membuahkan, melahirkan kesabaran, ketenangan dan sebagainya. Sebab itu manusia selalu salah faham bila sebut tentang kesabaran. Mereka menyangkakan bahawa kesabaran ini menahan kemarahan. Kalau jiwanya, kalau rasa nak marah itu tahan kemarahan, dia sebut sebagai kesabaran. Sedangkan Al-Quran Allah gambarkan as-sabrun jamil, sabar tu inna. Orang yang bersabar adalah orang yang meyakini bahawa inna ma'al usri yusra, bersama dengan kesusahan ada kesenangan. Orang yang bersabar adalah orang yang meyakini janji-janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang beramal soleh, Allah akan bagi kebaikan di dunia dan di akhirat. Man nafsa'a mu'min kurbatan min kurabid dunia. Siapa yang menolong seorang mu'min lain daripada kesusahan dunia, nafasahu Allah kurbatan min kurabid dunia wal akhirat. Allah akan meringankan beban dia di dunia dan juga di akhirat. Man satara mu'min, siapa yang menutup keaiban orang lain. Dia tak dedahkan keburukan orang lain, dia tak gosip-gosip tentang kelemahan orang lain, yang kalau dia dengar orang tu nak marah. Apatah lagi fitnah yang salah. Keburukan yang betul ni, kita tidak cerita sewenang-wenangnya, melainkan untuk tujuan dapatkan, untuk memberi kebaikan kepada orang tu. Jadi sesiapa yang menutup keaiban mukmin, Allah akan tutup keaiban dia dunia dan akhirat. Sebab tu hari ni kita mulia bukan kerana kita hebat, tapi kerana Allah tutup kelemahan ataupun keaiban kita. Tapi kalau Allah buka keaiban kita, mungkin saya pun tak mampu nak bercakap depan tuan-puan puan-puan semua. Setiap kita ni bangun pagi dengan dosa, tidur malam pun dengan dosa. Allah Ta'ala sebut, ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Wahai hamba-hambaku, kamu ni orang yang melakukan kesalahan malam dan siang. Aku yang mengampunkan semua dosa.
Fastaghfiruni aghfir lakum. Minta ampun kepada aku ampunkan. Inilah hakikat diri kita. Bangun pagi dengan dosa, tidur malam pun dengan dosa. Kadang-kadang bangun pagi dengan keluhan, aduh sakit pinggang lah hari ni pasal apa ni. Berapa tahun Allah bagi kita kesihatan baru sedikit, melengah sakit pinggang, kita dah mula mengeluh. Patutnya kita bersyukur Allah masih bagi kita kehidupan. Bangun pagi dengan keluhan, tidur malam pun dengan keluhan. Bahkan dalam hadis kudusi yang sama juga Allah Ta'ala kata, ya ibadi, kullukum ar, illa man kasautuhu, fastaksuni aksukum. Wahai hamba-hambaku, kamu semua ni ar. Dan kalau terjemahan dia kata, kamu semua ni hina. Ar tu makna telanjang. Kamu tak ada harga diri, kamu hina, jijik depan pandangan manusia. Kullukum ar, illa man kasautuhu, kecuali orang yang aku berikan dia kemuliaan. Orang yang aku berikan dia pakaian. Fastaksuni aksukum. Mintalah pakaian kepada aku berikan kamu pakaian. Kita sebenarnya banyak kelemahan. Allah tutup kelemahan kita. Allah tutup keaiban kita. Sehingga kita nampak hebat depan orang dan sebagainya. Lepas tu kalau kita dipuji oleh orang, tunduklah. Minta pengampunan pada Allah. Dosa-dosa yang orang tak nampak. Maka tak nampak sebenarnya kelemahan-kelemahan kita tapi Allah Maha melihat. Jadi bila kita sebut sabar, pasrah, redha, ini semua adalah buah-buah daripada keimanan. Keimanan yang disemai, yang dibajai, dipupuk, dijaga, dicabut rumput-rumput yang akan merosakkan tanaman kita. Keyakinan-keyakinan yang salah, kefahaman-kefahaman yang menyeleweng, keraguan-keraguan perlu dicabut daripada ladang hati kita supaya iman itu boleh tumbuh dan dia mengeluarkan buah. Jadi manusia selalu salah tentang konsep sabar, tenang, pasrah. Dia rasa tu benda satu yang boleh dipaksa buat. Berapa lama kita boleh tahan kesabaran kita? Kalau kesabaran itu bukan lahir daripada keimanan, keyakinan kepada janji-janji Allah Subhanahu Wa Taala, dia takkan jadi kesabaran yang indah. Kalau cerita Nabi Yaqub kan dengan ujian yang berat. Anak-anak dia mengkhianati dia sendiri. Bunuh adik mereka sendiri. Inilah sejarah bangsa Yahudi. Sebab tu Yahudi ni sebenarnya nama lain adalah Bani Israel ni sebenarnya nama lain adalah Yaqub. Jadi anak Yaqub ni ada 12 orang. Masalah seorang Nabi Yusuf AS. Jadi Bani Israel ni mana anak cucu Nabi Yaqub. Jadi Allah uji Nabi Yaqub dengan anak-anaknya yang begitu. Mengkhianati saudara mereka sendiri. Tapi Nabi Yaqub ni sabar. Bahkan digambarkan kesabaran yang indah. Kerana keimanan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia bukanlah satu benda yang mudah untuk sabar, melainkan kita melalui proses pembinaan iman. Jadi tak cukup dengan kita mempercayai Allah tu Esa, Allah tu satu. Tak cukup dengan kita meyakini Islam tu agama yang benar. Tidak cukup kita meyakini bahawa iman yang punca segala kekuatan. Kita memerlukan kepada hujah. Kita perlu kembali melihat kepada sirah Rasulullah dan para sahabat. Kita melihat kehidupan para nabi. Supaya iman yang kita yakini tadi dibajai, disuburkan sehingga ditumbuh dengan baik dan mengeluarkan buah. Sebab itu dalam Quran dalam surah Ibrahim ayat 24 Allah gambarkan hakikat iman dengan gambaran yang begitu jelas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibah. Tidakkah kamu tengok Allah buat perumpamaan kalimah thayyibah, kalimah yang baik yang nama tafsirkan sebagai kalimah iman, kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, kasyajaratin thayyibah, seperti pokok yang baik. Macam mana pokok yang baik? Asluha sabit, akarnya menghujam ke bumi, teguh, datanglah ribut, betul, taufan, tsunami dan sebagainya, tak tumbang dia. Wa far'uha fis sama', dahannya menutupi langit. Boleh berteduh manusia dan haiwan pun. Akhlak pribadinya yang begitu indah. Mak ayah ni sejuk hati tengok anak-anak. Hari tua,
Anaknya menjaga tanpa sebarang keluhan, wajahnya sentiasa tersenyum. Orang yang pribadinya begitu utuh. Wa far'uha sama, dahan yang menutupi langit. Boleh orang betul menumpang teduh dengan dia. Tu'ti ukulaha kullahin, mengeluarkan buah di sepanjang musim. Bukan Ramadan di ahli Quran, bukan Ramadan pun di ahli Quran. Bukan Ramadan di ahli sedekah, di luar Ramadan pun di ahli sedekah. Inilah gambaran keimanan yang hidup yang Allah berikan dalam Quran. Tu'ti ukulaha fi kullahin biizni rabbiha. Dia mengeluarkan buah di sepanjang musim dengan izin Rabbnya. Sebab tu apa benda pun kita kena doa minta pada Allah. Bukan dalam urusan dunia saja, urusan akhirat pun kena tawakal pada Allah, minta pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi arus kehidupan ini pun tidak pernah membezakan siapa kita, daripada mana keturunan kita, muliakah kita atau hinakah bangsa kita. Dia tidak kira semua itu. Siapa yang lalai dan leka akan menjadi mangsa, namun siapa yang sedar diri serta berusaha menongkah arus deras ini, maka kejayaan, kemuliaan dan kebahagiaan akan menjadi miliknya. Dan semua ini tidak akan mampu dihadapi melainkan dengan pertolongan Allah dan keredaannya. Balik pada ayat tadi, biizni rabbiha. Dia kata, kalimah iman yang macam pokok yang akarnya menghujam, dahannya mencapang langit, keluarkan buah di sepanjang musim, melakukan kebaikan, kesolehan, biizni rabbiha, dengan izin Rabbnya, dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan pertolongan dan keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak akan mampu buat ini semua dengan kekuatan diri kita sebagai insan, melainkan dengan pertolongan Allah Ta'ala. Sebab tu kita diajar untuk berdoa. Nabi Ibrahim pun doa minta Allah lindung daripada kemusyrikan, daripada menyembah berhala, sedangkan dia Nabi. Apatah lagi kita manusia nak jadi baik, nak kena doa. Doa moga Allah terima ibadah kita. Doa moga Allah bagi kekuatan untuk kita. Moga Allah bagi keikhlasan kepada kita dan sebagainya. Jangan pernah kita yakin semua tu dengan kekuatan diri kita sendiri. Sebab tu kata seorang ulama, kalau kita boleh bangun qiyam 2 rakaat, 4 rakaat ataupun 6 rakaat, pukul 4 pagi, 3 pagi, itu semua dengan izin Allah. Bersyukurlah pada Allah Ta'ala. Kalau Allah tak izin, tak sedar, kita gunalah berapa jam pun tak sedar. Jadi sentiasalah bermuhasabah diri setakat mana prinsip dan nilai menjadi pegangan kita. Nilai yang benar, prinsip yang benar di sisi Allah Ta'ala. Setakat mana redha Allah menjadi ukuran kejayaan kita. Bukan kita tengok kepada harta, pangkat dan kedudukan, tapi kita tengok pada setakat mana kita rasa Allah redha kepada kita. Kerana kita menjaga batasan-batasannya. Kita menjaga hak-hak yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kita muhasabah diri setakat mana kita bergantung penuh pada Allah di samping kita sempurnakan ikhtiar kita. Kita bertawakal, kita bergantung pada Allah dan kita sempurnakan ikhtiar. Tak cukup ilmu, pergi kursus nak berniaga. Tak ada ilmu, pergi kursus perniagaan. Ada morning booster kan, dia tak bagi kan. Tentang teknik-teknik perniagaan dan sebagainya. Dan kita ada seminggu sekali untuk kita bina kekuatan rohani kita. Jadi nak kena ada ilmu, ikhtiar tu kena ada. Perlu pergi kursus. Jadi nak kena muhasabah diri kita. Allah Ta'ala lah pemilik kehidupan dan pentadbirnya. Dia akan memuliakan sesiapa yang dia suka, dan Allah boleh hinakan siapa yang dia suka. Allah boleh bagi rezeki kepada siapa yang dia suka, Allah boleh ambil balik daripada siapa yang dia suka. Allah berkuasa penuh di atas muka bumi ini. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Maksudnya Allah di tangannya kekuasaan. Allah boleh buat apa saja yang dia suka, apa yang dikenakinya. Jadi arus kehidupan ini sentiasa bukan tandingan kita. Ujian-ujian yang kita akan hadapi semuanya bukan tandingan kita. Sehinggalah kita benar-benar kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bergantung dan berharap padanya. Kita menjaga batasan-batasannya. Hududillah, batasan-batasan Allah, dan kita minta hanya kepadanya. Kita berdoa hanya kepada Allah. Kita mengharap hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Selainnya adalah makhluk. Allah lah Khaliq, pencipta. Yang lain itu semua diciptakan.
Ia tidak akan dapat memberi dan mengambil tanpa izinnya. Tidak boleh menghina atau memuliakan seseorang melainkan itu juga kalau tadi mungkin sama dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya Allah yang boleh memuliakan, hanya Allah boleh mengaibkan seseorang. Allah yang menentukan segala-galanya dalam kehidupan. Kita manusia ni serba lemah. Biarlah kita bersama kekuasaan yang ada di tangan kita di muka bumi, kita ni adalah lemah di sisi Allah Ta'ala. Begitu juga makhluk-makhluk lain, jin dan sebagainya. Semuanya tunduk di bawah kekuasaan Allah Ta'ala. Manusia adalah makhluk yang lemah, tidak punya daya dan kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa khuliqal insanu dha'ifa. Dan manusia dijadikan bersifat dha'ifa, lemah, dhaif. Kita ni lemah. Kita ni lemah. Dan surah Al-Fatihah ayat 15, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Wallahu wal ghaniyyul hamid. Wahai manusia, kamulah al-fuqara, kamulah orang yang papa kedana miskin, tak ada apa-apa, ilallah. Kita lah orang yang tak ada apa-apa di sisi Allah. Wallahu wal ghaniyyul hamid. Allah yang maha kaya dan juga maha terpuji. Kita ni tak ada apa-apa, kita ni fuqara dan kita sentiasa perlukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi selayaknya lah manusia selalu menggantungkan harapan, cita-cita dan apa saja keperluannya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak kepada selainnya. Bahkan tidak pada diri kita dan kekuasaan yang ada di tangan kita, harta yang ada di tangan kita, kesihatan tubuh badan kita. Semua itu hanya benda yang sementara. Semuanya mutlak milik Allah, yang Allah boleh ambil bila-bila masa saja. Bahkan kita diajar dalam surah Al-Imran, jika Allah menolong kamu, maka tidak adalah orang yang dapat mengalahkan kamu. Jika Allah membiarkan kamu tidak memberi pertolongan kepada kamu, maka siapakah gerangan yang dapat menolong kamu selain daripada Allah sesudah itu. Karena itu hendaklah kepada Allah saja orang-orang mukmin bertawakal. Jadi kita diajar untuk bertawakal penuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hanya kepada Allah lah bertawakalnya orang yang beriman. Syekh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah berkata, ayat ini mengandungi perintah untuk memohon pertolongan kepada Allah serta bergantung kepadanya dan tidak bersandar pada diri sendiri. Oleh kerana itulah Allah berfirman, karena itu hendaklah kepada Allah sahaja orang-orang mukmin bertawakal. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Hanya kepada Allah lah bertawakalnya orang-orang yang beriman. Dan ketika Allah mendahulukan kata-kata hendaklah kepada Allah, hendaklah kepada Allah, ini menunjukkan tawakal harus kepada Allah dan tidak kepada yang lain. Karena Allah lah satu-satunya zat yang dapat menolong kita. Bergantung kepada Allah adalah bentuk tauhid yang akan menghantar kita kepada tujuan. Inilah tauhid yang benar. Bagaimana kita mengesahkan Allah, bagaimana kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita mensucikan Allah daripada apa-apa saja tandingan dan perbandingan. Inilah tauhid kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang akan hantarkan kita pada jalan yang benar, pada tujuan yang betul dan sebagainya. Sedangkan bergantung kepada selainnya itulah syirik yang tidak bermanfaat bagi pelakunya, bahkan bermudarat. Kalau kita rasa ada benda lain yang boleh bagi kebaikan pada kita, ini merupakan salah satu unsur syirik. Di dalamnya ada perintah, ayat ini juga dalamnya ada perintah untuk bertawakal kepada Allah saja. Sesuai kadar keimanan seseorang, hamba itulah tingkat tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sentiasa nak kena tingkatkan diri kita, dari sudut keimanan dan tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam Al-Quran banyak kisah-kisah yang mengajar kita untuk sentiasa bergantung kepada Allah. Begitu juga dalam sirah Rasulullah dan juga para sahabat. Bahkan kisah Nabi-Nabi yang diceritakan Al-Quran, Nabi-Nabi yang terdahulu dan umat-umat yang terdahulu. Banyak kisah-kisah
yang menggambarkan betapa perlunya manusia bergantung hanya kepada Allah. Dan cukuplah Allah tempat kita bergantung dan kita berharap. Lepas tu jangan pernah kita yakin kita akan berjaya dengan dosa dan maksiat. Kita akan bahagia dengan keingkaran kita kepada Allah. Dia sentiasa kita kena berpegang pada nilai-nilai Allah dan sentiasa muhasabah diri kita. Karena Allah yang menguasai segala-galanya. Sebab tu kalau kita tengok kisah Nabi Musa daripada surah Al-Qasas, kita boleh, kalau kita tengok surah Al-Qasas, dia cukup indah sebenarnya. Kalau kita baca kupasan-kupasan ulama, kita baca tafsir dan sebagainya. Cuba kita bayangkan Fir'aun ni, Allah bagi dia kekuasaan, dia memang tak ada lah hari ni kot. Kekuasaan macam Fir'aun. Allah bagi dia tentera kan, kepatuhan tentera kepada dia, kekayaan dia. Fir'aun. Jadi daripada cerita-cerita tukang sihir, ahli-ahli tenun dia, akan lahir nanti lelaki yang akan menumbangkan kekuasaan dia daripada Bani Israel. Karena itulah dia bunuh anak-anak lelaki yang dilahirkan. Dan Allah takdirkan bila dah ramai bunuh, kan masa tu Bani Israel menjadi hamba kepada orang Kipti di Mesir. Jadi umat dia, masyarakat dia pun mengadu, wahai Fir'aun, dia kata, kalau bunuh semua nanti kami tak ada siapa nak jadi hamba kami pula. Oh, kami lah nak kena buat tu, kami nak kena buat ni, kena nak buat ni. Fir'aun dia kata, tak apa, setahun kita senang, setahun kita cuti. Tahun ni kita bunuh, tahun depan kita tak bunuh. Dia tahu yang cuti itulah lahirnya Nabi Harun. Tapi Nabi Musa dah nak tunjukkan kekuasaan dia, dia bukan lahir tahun yang cuti tu. Dia lahir tahun yang bayi-bayi yang dibunuh, yang ratusan bidan-bidan yang akan menyambut wanita-wanita yang bersalin, anak yang bersalin. Kalau lelaki dia akan bunuh. Tapi tahun itulah Allah mengizinkan kelahiran Nabi Musa. Kerana Allah nak tunjuk kepada kita, kepada Fir'aun, tidak ada siapa yang boleh menandingi kekuasaan dan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Allah jadikan Nabi Musa mengandung, nak melahirkan anak tahun tu lah. Tapi Allah tak nampakkan sangat sehingga orang tak perasan. Dia melahirkan anak dia pula seorang-seorang. Kalau orang tua kita boleh kata, diam-diam, jangan bising. Ini anak yang baru lahir. Macam mana dia sembunyikan? Takut dia. Dan Allah bisikkan. Allah wahyukan ke telinganya supaya dihanyutkan anak yang dia kasih. Kita fitrah manusia, kalau kita kasih lagi, kita peluk lagi, kita erat pelukan kita. Ini kalau sayang, hanyutkan. Dan Allah janjikan Allah akan kembalikan lebih baik lagi. Jadi dia hanyutkan. Anak dia pula mengalir hanyut masuk ke istana Fir'aun. Bahkan kata Syekh Muhammad Ahmad Al-Tahir, dia kata Allah besarkan Nabi Musa AS di celah-celah bantal kekayaan dan kekuasaan Fir'aun. Fir'aun yang nak bunuh dia, orang yang dia nak bunuh tu membesar dalam istana dia, di celah bantal-bantal dia. Dan Allah lindungi Nabi Musa dengan kata Syekh Muhammad Ahmad Tahir, dia kata Allah lindungi Nabi Musa dengan tabir yang begitu nipis. Seorang wanita isteri kepada Fir'aun, Asiyah, yang menjadi orang yang mempertahankan Nabi Musa. Bukan Nabi Musa lahir pada kerajaan lain yang besar bangkit menentang Fir'aun. Dia membesar dalam istana Fir'aun dan hanya seorang wanita. Itu pun Fir'aun tak boleh buat apa. Terpaksa membiarkan Nabi Musa membesar dalam istananya. Hebatnya Allah Ta'ala. Tidak ada benda yang boleh mengatasinya. Banyak kisah-kisah yang kita boleh ambil daripada Al-Quran dan sebagainya. Kita kisah Ashabul Ukhdud. Bagaimana panjanglah cerita kalau kita baca tafsir surah Al-Buruj. Bagaimana seorang pemuda yang orang adik pergi istana belajar ilmu sihir. Sehingga akhirnya dia boleh beriman dengan Allah Ta'ala. Keimanan dia jauh lebih hebat. Ilmu sihir ini tidak ada apa-apa. Bila dia berkuasa, meyakini kekuasaan penuh Allah Ta'ala. Begitu juga dengan kisah peperangan zaman Nabi SAW. Banyak bilangan kecil mengalahkan bilangan yang besar. Jadi hati kita bila bergantung sepenuhnya kepada Allah, jiwa kita bila berharap sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan rasa tenang, kita akan rasa lapang, kita akan mampu tersenyum
dengan kehidupan. Biarlah seperit mana, biarlah sebesar mana ujian yang kita harus hadami. Kerana kekuatan yang sebenar adalah kekuatan dalaman kita, kekuatan hati kita, kekuatan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Yang baik benar Allah Ta'ala, kalau saya minta maaf dan semua minta ampun kepada Allah Ta'ala. Semoga apa yang kita kongsikan dapat memberi sedikit kekuatan. Bahkan kalau boleh bukan sedikit, kita nak kekuatan yang banyak. Kekuatan yang datang daripada keimanan, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita mampu menghadapi apa saja ujian dalam kehidupan kita. Aku ni qauli hadza astaghfirullah li wa lakum wallahu ghafurur rahim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم إن الضحى ضحاؤك والبهاء بهاؤك والجمال جمالك والقوة قوتك والقدرات قدراتك والعصمة عصمتك. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان معسرا فيسره وإن كان حراما فطهره وإن كان بعيدا فقربه بحق دحائك وبهائك وجمالك وقوتك وقدرتك. آتني ما أتيت من عبادك الصالحين. Ya Allah, sesungguhnya waktu duha itu duhamu, kecantikannya kecantikanmu, keindahannya keindahanmu, kekuatannya kekuatanmu, kekuasaannya kekuasaanmu, perlindungannya perlindunganmu. Ya Allah, jika rezeki masih di langit turunkanlah, jika di bumi keluarkanlah, jika sukar pemudahkanlah, jika haram sucikanlah, jika jauh dekatkanlah. Berkat waktu duha, kecantikanmu, keindahanmu, kekuatanmu, kekuasaanmu, limpahkan kepadaku segala yang engkau telah limpahkan kepada hamba-hambamu yang soleh.